Alright, hi guys, Assalamualaikum, salam sejahtera, apa kabar korang semua? Saya harap korang semua dalam keadaan yang sihat. Dan terima kasih sudah klik video ini, terima kasih sudah nonton video ini. Dan welcome back to my channel, Brojab Share. Oke, Alhamdulillah dalam video kali ini saya akan kongsikan kepada korang semua tentang satu topik yang sangat berguna kepada korang yang masih baru menceburi bidang YouTube ataupun sebagai YouTuber pemula. Topik ini sangat berguna insya-Allah kepada korang semua, yang mana saya akan kongsikan pengalaman saya sendiri bagaimana saya mendapatkan 1000 subscriber yang pertama dalam channel Brojab Share ini. Okey, antara cabaran yang sering dihadapi oleh YouTuber yang masih baru ataupun YouTuber pemula adalah untuk mencari 1000 subscriber yang pertama. Sama juga macam saya dulu, untuk mencari 100 subscriber yang pertama pun sangat susah. Apatah lagi untuk mencari 1000 subscriber yang pertama. Tapi korang boleh capai 1000 subscriber yang pertama tu dengan pelbagai cara dalam masa tidak sampai 12 bulan pun. Jadi kepada korang yang masih memerlukan 1000 subscriber pertama, insya-Allah video ini akan sangat berguna kepada korang semua. Jadi jangan lupa nonton video ini sampai habis untuk tahu apa pengalaman saya, apa cara yang saya buat untuk mencapai 1000 subscriber yang pertama. Okey, pada asalnya saya buat channel Brojab Share ini adalah pada bulan Disember 2018 tahun lepas, dan sekarang bulan 9, hampir 10 bulan usia channel Brojab Share ini saya buat dan telah mencapai 30,000 subscriber. Alhamdulillah, terima kasih kepada korang yang subscribe. Ya, pada asalnya saya membuat channel Brojab Share ini bukan untuk sharing tips-tips tentang YouTube, tapi nama asal kepada Brojab Share ini adalah Brojab Academy, yang mana saya plan dalam channel Brojab Academy ini saya mahu kongsikan tips-tips ataupun tutorial tentang video editing dan juga apa-apa saja yang berkaitan dengan video editing, kamera, equipment dan sebagainya. Dan saya mula upload 2 video yang pertama, yang mana 2 video yang saya upload ke channel Brojab Academy itu adalah video yang saya sudah buat sebelum ni, iaitu asas Premiere Pro dan juga aplikasi editing yang terbaik untuk smartphone. Jadi saya try 2 video ni, saya try upload 2 video ni ke channel Brojab Academy, iaitu channel Brojab Share sekarang, dan saya share video-video tu di social media dan bolehlah dapat 200 subscriber yang pertama. Dan lepas tu saya tunjuk kepada Abang Kokom, iaitu Mr. Kokom. Saya tanyakan pendapat kepada Mr. Kokom, "Bang, apa pendapat abang tentang channel baru saya tu yang Brojab Academy?" Dan dia reply, "Channel yang baru tu okey, tapi kalau niche tutorial video editing ni orang lebih suka tengok kepada konten-konten daripada luar negara, iaitu daripada orang putih Eropah dan juga ramai daripada Indonesia. Untuk target di Malaysia, konten-konten tutorial ni tidak ramai yang lihat dan jarang kita lihat YouTuber-YouTuber Malaysia membuat editing tutorial." Dan saya fikir serta terima baik pendapat daripada Mr. Kokom tu, dan saya plan semula macam mana channel ni boleh berkembang, dan saya try ubah nama channel kepada Brojab Share, dan saya tukar niche konten saya kepada lebih kepada sharing tentang tips YouTube. Dari situlah saya terfikir dan terdetik untuk membuat sharing-sharing berkaitan dengan tips YouTube dan juga tips video. Dan saya fikir bagaimana saya boleh boost dan juga viralkan satu video saya daripada channel Brojab Share ini ke media sosial supaya orang akan subscribe saya punya channel. Okey, jadi saya plan apa tajuk yang pertama yang saya boleh buat untuk mendapatkan view yang lebih banyak daripada YouTuber-YouTuber yang pemula dan juga YouTuber Malaysia. Kebanyakan orang lebih suka kepada tajuk-tajuk yang berunsurkan income, duit dan sebagainya. Jadi saya meletakkan tajuk awal untuk membuat sharing YouTube, cara membuat duit di YouTube. Jadi saya upload video yang pertama, iaitu sharing tentang bagaimana YouTuber membuat duit. Bila tajuk-tajuk yang berkaitan dengan duit ni, insya-Allah orang lebih ramai untuk tengok views dan nonton video-video yang kita upload ke channel YouTube. Selepas saya upload konten tentang cara buat duit di YouTube ni, alhamdulillah dia punya view semakin naik dan saya punya subscriber pun semakin hari semakin naik. Sebab daripada konten video berkaitan dengan cara buat duit di YouTube. Jadi yang pertama, korang perlu tentukan niche konten yang korang perlu buat, dan dalam channel Brojab Share ni saya buat lebih kepada tips-tips bagaimana menjadi YouTuber. Alhamdulillah semakin hari semakin naik subscriber dan juga view di video tersebut. Saya tidak berhenti di situ. Apa yang saya buat selepas video cara buat duit di YouTube ni viral dan mendapat banyak view adalah saya teruskan buat video dan juga sharing tentang tips-tips YouTube pada video-video yang seterusnya. Lepas saya upload video sharing tentang buat duit di YouTube, saya upload
lebih kurang 10 video tentang sharing YouTube. Jadi orang yang baru subscribe korang punya channel tu akan tahu, oh Bro Jeb share ni lebih kepada sharing tentang tips-tips tentang YouTube, so aku perlu subscribe dia punya channel sebab dia banyak share tentang tips video. Dan ya, sebab orang subscribe kita punya channel ni bukan suka-suka untuk subscribe. Kalau dia rasakan channel tu boleh memberikan manfaat kepada dia, boleh memberikan satu nilai kepada dirinya, barulah dia akan subscribe kita punya channel. Tapi kalau korang suruh orang lain subscribe korang punya channel tu, tapi bila dia masuk kepada channel korang, tiada konten. Kalau ada konten pun konten yang bercampur-campur dan sebagainya. Jadi tiada identiti. Kalau saya sendiri pun, saya tidak akan subscribe korang punya channel kalau konten korang tidak jelas. Tidak jelas apa yang korang mahu sampaikan dalam channel YouTube tersebut. Jadi itu tips yang kedua lah. Yang pertama, korang perlu tentukan niche konten. Dan juga yang kedua, teruskan upload video yang berkaitan dengan korang punya konten. Contoh macam saya sudah dapat banyak view daripada video yang pertama, dan korang terus upload video-video yang berkaitan dengan tips dan juga sharing tentang YouTube. Dan seterusnya, apalagi yang saya buat untuk mendapatkan 1000 subscriber yang pertama adalah selepas saya buat sharing-sharing tentang video di YouTube ni, saya share video-video dan juga channel Bro Jeb Share ni ke social media yang saya ada. Saya ada Instagram, ada Facebook, ada WhatsApp dan sebagainya. Saya tidak malu untuk kongsikan saya punya channel YouTube Bro Jeb Share kepada orang ramai untuk subscribe saya punya channel, untuk lihat bagaimana kita boleh generate income daripada YouTube, bagaimana kita boleh menjadi YouTuber dengan cara subscribe saya punya channel Bro Jeb Share. Dari situ kita akan mendapat lagi subscriber daripada kawan-kawan kita di Instagram, di Facebook dan WhatsApp dan sebagainya lah. Jadi itu cara yang ketiga bagaimana pengalaman saya mendapatkan 1000 subscriber yang pertama, dengan cara kita share channel YouTube dan juga video-video pada kawan-kawan kita yang terdekat dalam social media dan sebagainya. Dan cara seterusnya yang korang boleh buat untuk menaikkan subscriber dan mendapatkan 1000 subscriber yang pertama adalah dengan, kalau korang pelajar sekolah ataupun universiti, itu lagi banyak berikan advantage pada korang sebab korang boleh suruh kawan-kawan untuk subscribe korang punya channel. Kalau ada kawan-kawan kelas, kita minta subscribe, dan juga minta kita punya keluarga, saudara mara untuk subscribe kita punya channel. At least kalau dapat satu hari 10 subscriber, 10 hari korang sudah dapat 100 subscriber dan seterusnya lah, dan mendapat 1000 subscriber yang pertama. Okey, channel Bro Jeb Share ini dapat 1000 subscriber yang pertama pada, kalau saya tidak silap, pada 6 Mac 2019. Dan dari situ saya lebih bersemangat untuk upload konten-konten yang berkaitan dengan sharing tentang tips video dan juga tips YouTube, supaya orang yang baru datang atau yang baru lawat channel saya tahu bahawa Bro Jeb Share ini banyak share tentang tips video dan juga tips YouTube. Dan seterusnya, korang perlu konsisten untuk mengupload konten-konten yang berkualiti, konten-konten yang memberi manfaat kepada orang ramai, konten-konten yang boleh memberikan solusi kepada masalah-masalah orang yang melihat video yang korang upload tu. Seterusnya, cara yang saya buat untuk dapatkan 1000 subscriber yang pertama adalah, sebelum ni saya ada channel yang pertama. Sebelum saya membuat channel Bro Jeb Share, saya ada channel yang pertama, iaitu channel Bro Jeb. Yang mana channel Bro Jeb ni sudah lama saya buat, iaitu saya buat konten-konten video-video pendek, video-video marketing, video-video lakonan yang saya buat, saya upload ke channel Bro Jeb. Dan daripada channel Bro Jeb ni, saya promote saya punya channel Bro Jeb Share pada subscriber saya yang sedia ada dalam channel Bro Jeb untuk subscribe saya punya channel baru, iaitu channel Bro Jeb Share. Dari situ bertambah lagi saya punya subscriber untuk mendapatkan 1000 subs yang pertama. Jadi kalau korang ada channel-channel lain, korang boleh gunakan channel-channel itu untuk mempromosi korang punya channel yang baru ataupun channel lain. Dan seterusnya, apa yang saya buat adalah, dalam video tu saya selitkan sekali saya punya trademark, iaitu Bro Jeb Share dan nama Instagram. Jadi apabila video tu saya sharekan di Facebook dan juga Instagram, orang tahu bahawa video tu saya yang buat, iaitu Bro Jeb Share. Bila orang lihat video saya di Facebook, dia tahu bahawa video ni dibuat oleh Bro Jeb Share. Dan dia pergi YouTube, dia search Bro Jeb Share, akan keluar recommend saya punya channel, iaitu Bro Jeb Share. Dan dia akan scan korang punya konten-konten, sebab orang tahu Bro Jeb Share ni share tentang tips video dan juga tips YouTube. Seterusnya, apa yang membuatkan saya mendapat subscriber daripada orang lain adalah, saya membuat channel YouTube Bro Jeb Share ini yang berkongsikan tentang tips-tips berkaitan dengan, sebab apabila korang search bagaimana untuk menjadi YouTuber, cara YouTuber mendapatkan duit dan sebagainya, apa-apa saja yang berkaitan dengan YouTube, channel-channel yang membuat konten-konten begini kebanyakannya daripada negara jiran kita, iaitu Indonesia. Jadi saya berfikir, why not saya mulakan satu channel yang membahaskan ataupun berkongsikan tentang bagaimana untuk menjadi YouTuber, tips-tips tentang YouTuber, atau membahaskan apa sahaja tentang YouTube di Malaysia ini. So saya tahu trend di Malaysia sudah ramai
ramai orang berminat dan juga tahu rahsia bagaimana membuat duit di YouTube, dan mereka berminat untuk menjadi YouTuber. Dan apabila diorang search bagaimana untuk menjadi YouTuber, bagaimana untuk dapatkan subscriber, bagaimana untuk mendapatkan view, bagaimana mendapatkan duit di YouTube, hasil yang mereka perolehi adalah daripada channel-channel dan juga konten-konten daripada Indonesia dan juga negara-negara lain. Daripada Malaysia masih kurang lagi ataupun susah untuk ditemukan YouTuber ataupun channel YouTube yang membahaskan tentang YouTube di Malaysia. Jadi why not saya keluarkan satu channel YouTube yang membahaskan tentang sharing berkaitan YouTube dan juga video. Jadi dari situ saya mendapat kelebihan sedikit yang orang tahu bahawa Bro Jeb Share ini share tentang tips-tips berkaitan dengan YouTube, apa-apa saja yang perbahasan berkaitan dengan YouTube ada di Bro Jeb Share. InsyaAllah saya akan perbanyakkan lagi video-video berkaitan dengan tips YouTube dan sebagainya di channel Bro Jeb Share ini. Jadi kepada korang yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Pada yang sudah subscribe, teruskan menonton video-video saya dan support Bro Jeb Share supaya saya lebih bersemangat untuk mengupload video-video yang berkaitan dengan sharing berkaitan dengan YouTube. Itulah pengalaman saya sendiri bagaimana saya mendapatkan 1000 subscriber yang pertama. Yang penting korang perlu konsisten untuk upload video ke channel YouTube korang tu supaya mereka yang baru subscribe korang punya channel tu mendapat update, sentiasa mendapat update daripada korang punya channel, tahu bahawa korang ni aktif di channel YouTube tu, kemudian sentiasa follow perkembangan korang sama ada di Instagram, di Twitter. Kalau korang ada social media, korang gunakan social media tu untuk mempromote korang punya channel YouTube. Jadi korang boleh mendapatkan 1000 subscriber. Sebab memang cabaran untuk menjadi YouTuber ni adalah untuk mencari 1000 subscriber yang pertama. Sebab 1000 subscriber yang pertama ni adalah syarat untuk korang menjadi YouTube Partner Program YPP dan juga mendapatkan monetize. Dan saya doakan kepada korang semoga cepat-cepat memperoleh 1000 subscriber yang pertama, 4000 jam masa tontonan dan bertambah subscriber dan juga views setiap hari supaya kita lebih sama-sama berjaya dalam dunia YouTube. Jadi saya rasa sampai di sini saja untuk video kali ini. Kita akan jumpa di video akan datang. Saya Jafar Armah. Assalamualaikum.